Lain Nasional 7 diteruskan dengan lintas langsung dari RTM Sarawak bersama dengan Bu Mawin. Silakan Bu Ma. Baik, terima kasih Dilailah di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan selamat pagi. Ahli Dewan Undangan Negeri Pending Violet Yong akan mengadakan perjumpaan bersama pihak Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU pada minggu depan bagi membincangkan mengenai projek naik taraf bangunan Yayasan Sarawak di Klinik Kesihatan Jalan Masjid Kuching yang sedang dalam pembinaan. Bercakap kepada media di Kuching, Violet berkata ia berikutan projek itu sebagian daripada jalan dua lorong yang ditutup kepada lalu lintas sejak lebih 6 bulan lalu. And I myself will make time to go to the council, which I believe is DBKU for this area. It's under DBKU. I will go there and find out whether any building plan or construction approval being given or to the contractor for this project. Ujarnya, sebahagian daripada jalan itu telah dijadikan laluan persendirian, manakala sebahagian lagi masih ditutup kepada orang awam. My query is whether there is any approval obtained for this project to close up half of the road. This road, if we for every Kuching nights, we know that this road, the original road, that access road was the driveway for car to use, but today we have seen that it has been it has taken up for private usage, and it's a driveway ramp has been constructed on half of this Jalan Masjid. Penutupan tersebut telah memaksa pengguna jalan raya menggunakan laluan Klinik Kesihatan Jalan Masjid yang nyata menyumbang kepada kesesakan terutamanya pada waktu puncak. Hari ke-10 Ramadan semalam menyaksikan golongan kurang bernasib baik menerima sumbangan daripada pelbagai pihak. Kali ini, seramai lebih 150 pelatih pusat pemulihan dalam komuniti PDK Sato, golongan asnaf dan pelajar-pelajar tahfiz dari kawasan Sato menerima sumbangan berupa wang tunai. Sumbangan telah disampaikan oleh Ketua Menteri Sarawak bertempat di Masjid Darul Ibadah, Kampung Kudai Lama. Majlis kemudian diteruskan dengan berbuka puasa dan solat berjemaah. Terdahulu, seramai 13 orang pengerusi dan setiausaha masjid serta surau sekitar kawasan Sato Kuching menerima sumbangan peruntukan bersempena bulan Ramadan. Peruntukan berjumlah lebih RM20,000 itu bagi mengimarahkan lagi masjid dan surau untuk mengadakan aktiviti agama sepanjang bulan Ramadan. Selain itu, sumbangan itu juga bagi membantu masjid dan surau menyediakan kemudahan atau keperluan menjalankan ibadah di surau dan masjid. Sumbangan telah disampaikan oleh Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapa Malaysia, Petrajaya Kuching. Sementara itu, pada majlis berasingan seramai 130 orang menerima sumbangan bersempena dengan Hari Gawai dan Hari Raya Aidilfitri. Sumbangan yang diberikan kepada kakitangan kerajaan negeri itu telah disampaikan oleh Ketua Menteri Sarawak. Lebih 200 tetamu menghadiri majlis berbuka puasa solat maghrib, isyak dan tarawih Jabatan Ketua Menteri di Dewan Undangan Negeri Sarawak, Petrajaya. Program Jelajah Ramadan Radio Television Malaysia RTM Sarawak memulakan penjelajahannya Selasa lalu. Buat julung kalinya, Lawas dipilih sebagai lokasi penganjuran program setelah beberapa edisi Jelajah Ramadan sebelum ini diadakan di Limbang. Mengambil pendekatan turun padang, mendekati komuniti setempat, menyentuni asnaf, penyampaian dan sumbangan antara pengisian dan aktiviti menarik sepanjang program Jelajah Ramadan. Mencuri tumpuan pada Jelajah Ramadan kali ini ialah penyediaan memasak makanan tradisi komuniti setempat, iaitu kelupis, yang dilakukan secara bergotong royong antara warga kerja RTM Limbang, penduduk kampung Punang Lawas termasuk kakitangan dari Balai Bomba dan Penyelamat Lawas. Tidak meninggalkan objektif sebenar program, konvoi Jelajah Ramadan turut berkunjung ke beberapa kampung terpilih di sekitar Lawas bagi menyantuni asnaf golongan kurang berkemampuan termasuk penyampaian sumbangan pelbagai jenis barangan keperluan harian. Seorang kerani sebuah sekolah rendah di Tatau ditahan polis ekoran dua laporan polis yang dibuat oleh bapa murid yang mendakwa anak lelaki mereka ditampar di bahagian pipi serta diraba pada bahagian alat sulit mereka.
Kejadian berlaku semasa dua murid lelaki masing-masing berumur 11 dan 12 tahun bermalam di kuartus kediaman suspek yang terletak di kawasan pedalaman Tatau. Ketua Polis Daerah Tatau DSP Dennis Bunyam dalam satu kenyataan yang dikeluarkan mengesahkan penahanan yang telah dilakukan sepasukan anggota Jabatan Siasatan Jenayah JSJ IPD Tatau diketuai Inspektor Nor Asri. Suspek yang berusia 42 tahun itu telah ditahan di kuartus kaki tangan sekolah terbabit pada Selasa lalu. Permohonan reman terhadap suspek telah dibuat di Mahkamah Bintulu semalam dan dibenarkan di reman di lokap Balai Polis Tatau sehingga 22 Mei ini bagi membantu siasatan. Kes telah disiasat di bawah Seksyen 14-A Akta Kesalahan Seksual Terhadap Kanak-Kanak yang memperuntukkan hukuman penjara selama 20 tahun dan boleh disebat jika sabit kesalahan. Seorang pengusaha ladang sayuran komersial di Jalan Oyak Sibu ditangkap atas jenayah mencuri elektrik melalui penyambungan secara haram daripada sebuah tiang elektrik. Sarawak Energy menerusi kenyataan berkata, pemantauan terhadap pengusaha ladang tersebut telah dibuat sejak Mac lalu dan suspek juga didapati kerap mengulangi jenayah yang sama sebelum ini. Jurucakap Sarawak Energy daripada bahagian utiliti, syarikat Sesco Berhad menyifatkan penyambungan haram dengan pendawaian yang terdah tersebut mengurangi risiko berlakunya kejutan elektrik malah boleh menyebabkan kebakaran. Malah, ladang sayuran tersebut turut menempatkan kediaman pekerja asing dengan kelengkapan penghawa dingin. Kesemua penyambungan haram yang dilakukan suspek dibuka dan dirampas semasa serbuan untuk dijadikan bahan bukti. Orang awam diingatkan bahawa kes demikian merupakan jenayah yang berbahaya dan sebarang perbuatan yang mencurigakan perlu dilaporkan segera kepada Sarawak Energy di talian 082-443-535. Segala maklumat akan dirahsiakan. Junior Chamber International Malaysia JCIM dengan kerjasama Business Event Sarawak Bay Sarawak akan menganjurkan Majlis Anugerah Belia Cemerlang Malaysia TOYM pada 14 September ini di Pusat Convention Borneo Kuching. Menurut pengerusi pengelola JCI Kuching Thomas Teo, program itu bertujuan bagi menggalakkan pembangunan golongan belia menerusi penganugerahan kepada tokoh-tokoh belia yang cemerlang dan menjadi penyumbang kepada pembangunan negara sekaligus menjadi inspirasi kepada golongan belia lain. Anugerah belia cemerlang tersebut adalah terbuka kepada individu berusia antara 18 hingga 40 tahun dan akan memberi fokus kepada 10 kategori. Antaranya bidang perniagaan, ehwal politik, perundangan dan kerajaan, inovasi kesihatan serta pencapaian budaya. Justru, Thomas Teo amat menggalakkan penyertaan daripada golongan belia Sarawak selain turut berharap calon terpilih mampu mewakili Malaysia untuk bersaing dengan lebih 100 buah negara pada Anugerah Belia Cemerlang Dunia JCI 2019 kelak. Thomas Teo turut memberi penghargaan kepada BES Sarawak, Lembaga Pelancongan Sarawak dan Kementerian Pelancongan Kesenian, Kebudayaan, Belia dan Sukan atas sokongan mereka terhadap inisiatif berterusan dalam membangunkan golongan belia di negeri ini. Pencalonan bagi TOYM 2019 kini dibuka untuk orang awam dan tarikh tutup adalah pada penghujung bulan ini. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media di Kuching. Baik, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N7 pagi ini. Untuk berita seterusnya bersama Dilaila di Angkasa Puri. Silakan.